Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'ziman li sya'nihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الحمد لله ثم الحمد لله. Pertamanya syukur pada Allah Azza wa Jalla atas rahmat kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kita semua di pagi Jumat yang penuh barakah, penghulu sekalian hari, untuk kita terus menambahkan amal dan mencari redha Allah Azza wa Jalla. Syukur pada Allah Azza wa Jalla atas nikmat iman dan Islam yang Allah Ta'ala kekalkan dalam diri kita. Apapun yang terjadi, apapun situasi, bagaimanapun keadaan diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pertahankan dan terus pertahankan iman dan Islam kita sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaannya redha. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Dan sembahlah Tuhanmu sehingga datang kepadamu sesuatu yang diyakini, yakni kematian. Kita beribadah, kita menyembah Allah Azza wa Jalla sehingga ke hujung nyawa. Sehingga ke hujung nyawa. Maka syukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyakkan tahmid, perbanyakkan zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga ia menjadi salah satu sebab Allah Ta'ala menjadi redha pada kita. Tuan-tuan, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Maka benda yang kita selalu ulang-ulangkan, kita selalu war-warkan, kita selalu tegur, padah, ingat balik. Tiada benda lain yang kita lakukan sesama kita kecuali kita sentiasa menyahut ajakan seruan Allah Azza wa Jalla, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Senantiasa tegur menegur, nasihat menasihati, wasiat-wasiat sama-sama kita, padah semadah kita tentang kebenaran. Kebenaran itu, tuan-tuan, daripada Allah Azza wa Jalla. Dan sentiasa kita nasihat menasihati pada kesabaran. Tuan-tuan, hadirin yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Akhir zaman adalah suatu ujian bagi kita. Satu zaman kehidupan, tuan-tuan, memang dunia ini merupakan ujian. Dunia memang ujian. Sama ada zaman dulu mari ke zaman kini, zaman dulu mari, zaman kini tu, zaman akan datang, kehidupan dunia ini memang suatu lapangan ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kena selalu beringat, selalu perasan, selalu merasai bahawa sebenarnya apa yang berlaku pada diri kita adalah suatu ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan mengambil tindakan-tindakan. Bila kita sedar kita tu diuji oleh Allah Ta'ala, kita kena ambil tindakan. Apa yang perlu kita pola ketika kita sedar kita tu diuji? Pastinya bila kita berada dalam suatu ujian, tes, kita mau berjaya dalam setiap ujian, betul? Ni ada orang masuk exam,
Masuk exam lah bahasa kita. Nyemok gagal. Secara fitrahnya, secara normalnya, orang yang diuji, orang yang berada dalam satu medan ujian, yang masuk dalamnya dalam keadaan sedar, sedarnya diuji, memang si ada pilihan baginya kecuali melalui setiap ujiannya, dan nya tahu konsekuensi daripada ujiannya itu, apa kesan daripada ujiannya itu, makanya akan sedaya upayanya. Sedaya upayanya, segala keringatnya, nya akan curahkan untuknya mendapat kejayaan daripada ujiannya. Maka kehidupan ujian, kematian ujian, nikmat ujian, musibah juga ujian. Apa aja ujian? Maka dunia ini adalah ujian. Tuan-tuan, kena kita mau selalu madah bendaya. Kita selalu beringat bendaya. Kita tu manusia, biasalah manusia mudah nak leka, mudah nak lupa, mudah nak rasa lupa, mudah nak mula-mula lupa, jangan macam dia. Nah kita kedaya. Tapi kita akan berserah dengan kelemahan yang ada pada diri kita. Macam ni pun kita rasa kita lemah, kita akan berserah. Maksudnya kita akan putus asa, kita akan bosan untuk terus mencari kejayaan dalam setiap ujian yang kita lalui. Kita tahu kita ada kelemahan, kita tahu kita ada setiap benda yang kadang-kadang kita terleka padanya. Kita tahu, kita ngaku seperti yang Nabi selalu sebutkan, kita tu manusia yang mudah leka, yang mudah kita beringat tentang masa, tentang nikmat sehat. Kita tahu, sebab benda yang memang dah disebut, memang ialah sifat manusia yang selalu leka, yang selalu lalai. Betul? Kita ngaku. Tapi kita berserah, kita menyerah diri, kita kata orang, oh mundah kita tu selalu lupa, tandah je lah ni nak maulah. Bila Nabi madah, ni'matani maghmunun fihima kathirum minan nas. Dua nikmat yang selalu orang lupa padanya, as-sihah wal faragh, nikmat sehat, nikmat masa lapang. Kita sedar, Nabi pernah berdusta. Apa yang diucapkan Nabi SAW itu benar. Dan ya, memang kita kena aku. Tetapi tuan-tuan, tatkala kita dibadah macam dia, apa respon kita? Apa tindakan kita daripada pernyataan ataupun sabdaan Nabi SAW ya? Kita nak madah, saya dah lupa, kita nak pelupa. Pelupa dalam erti kata mudah terleka, mudah terlalai. Jadi respon yang benar, yang kita mau ngaku sebagai orang beriman, kita kena coba, tatkala kita merasai kena itu kita ada kesehatan, kita ada kelapangan, kita coba isi segala kesehatan yang Allah kurnia dan pinjamkan dia dengan segala perkara yang bermanfaat. Yang kedaya. Supaya kita beringat, supaya kita selalu madah, supaya kita selalu nego. Nego ya, bukan pada orang yang kita kelakar, pada orang yang berkelakar pun, yang sentiasa macam dia. Berulang dan berulang dan berulang, tuan-tuan, sampai bila? Sampai kita mati. Yang kedaya. Maka jangan lejuk untuk ditegur. Jangan lejuk untuk diperingat. Dan jangan mudah terasa ketika kita ditegur. Ya, biasalah manusia tu, sensitif. Hati tisu, hati mudah nak terasa. Kita negur orang lain yang rasa. Sebab, apa aja pengetahuan yang baru, ataupun pengetahuan yang lupa dan diingatkan kembali, yang akan menjadi suatu perkara yang mengetuk jiwa. Ngetuk jiwa, satu ilmu ya, tegurannya akan mengetuk jiwanya, ngetuk apanya, ngetuk hati kita. Kadang ketukannya kuat, sampai terasa kita nak. Tapi, kita balik beringat, alhamdulillah, Allah beri hidayah dengan teguran orang. Allah beri hidayah dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Allah beri petunjuk. Allah beri petunjuk. Orang meninggal dunia di sekeliling kita. Orang meninggal, orang sakit. Apa tujuannya? Sehingga Allah Ta'ala jadikannya pengetahuan untuk kita. Sampai kita tahu orang yang meninggal. Allah nak madah kita, nya dah meninggal. Kau belum meninggal. Kau kena beringat. Kau pun akan meninggal juga kelak. So, apa preparation, apa persediaan untuk kita nak pergi meninggal. Yang kedaya. Tuan-tuan,
maka benda tu dibuka. Benda tu kita selalu katakan sebagai suatu perbincangan umum pakai madah kita. Dan asas utamanya, tatkala kita menyebut dalam rokok kita, kita puji Allah, kita takdis, kita mensucikan Allah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Nah, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Maha suci Tuhanku yang maha agung dan puji-pujian baginya. Ketika kita sujud, kita nyebut subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah yang maha tinggi dan puji-pujian baginya. Tuan-tuan, notuk tuan-tuan yang kita baca tuan-tuan, semua ada makna, semua perlu diterjemahkan dalam kehidupan semampu dan sedaya kita. Sebab ya Allah Ta'ala sebut inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu tanha, mencegah, 'anil fahsya, daripada segala perbuatan keburukan dan kejahatan, dan juga kemungkaran. Bendaya realiti, bendaya praktikal, bermula daripada tindakan dan respon kita. Yang bermula dengan kita. Allah akan mengubah kita. Allah dah beri hidayah. Beberapa minggu yang lepas, saya pun berkelakar di situ juga. Kuliah subuh yang sama, tapi hari yang lain. Hari yang lain. Kita sebut bagaimana hidayah dan perkenan itu daripada Allah Azza wa Jalla. Taufik, hidayah daripada Allah Ta'ala. Allah dah beri hidayah kita. Kita dah tahu sikit benda tu boleh, sikit benda tu si boleh. Dah tahu, maklum. Mengikut kadar kemampuan dan ilmu kita. Tetapi Allah sikit nak nangga. Gini kita implement benda ya. Gini kita praktikal dengan ilmu yang kita ada. Taufik Allah Ta'ala yang kita perlu. Hidayah kita perlu dan taufik mestinya beriring. Ya Allah, kurniakan aku hidayah dan kemampuan untuk melaksanakan setiap hak-hak hidayah itu. Hak-hak hidayah. Kita tahu tentang solat itu wajib. Gini kita memperlakukan solatnya. Gini kita mengerjakannya. Kesungguhan kita benar-benar khusyuk untuk khusyuk dalam mengerjakan solatnya. Semuanya dari tindakan kita. Tindakan kita. Allah dah beri semua. Allah nak nanggap gini tindakan kita. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah akan ubah suatu kaum ya sehingga tidak yang berubah diri pun. Tuan-tuan, hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Maka bila kita tahu semua itu tuan-tuan, perkara utama yang perlu kita lakukan yang berkait dengan sikap, berkait dengan adab, berkait dengan akhlak kita. Sama ada akhlak kita pada Allah Azza wa Jalla. Akhlak kita. Gini kita berakhlak dengan Allah Ta'ala. Akhlak kita dengan manusia. Akhlak pada Allah Azza wa Jalla. Akhlak pada Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga akhlak kita pada manusia. 3 benda tu berkait dengan akhlak kita. Sebab benda tu mesti diperbaiki. Si berusaha untuk diperbaiki tuan-tuan. Kita akan menjadi orang yang mungkin tahu, mungkin ada ilmu, tapi kita si beramal ataupun kita si ada akhlak pada setiap elemen tu tadi. Maka akhlak pada Allah, kita dah kenal Allah, kita dah sembah Allah Ta'ala. Kita coba kenal dan terus kenal. Akhlak benda tu benda yang global. Orang nyebutnya sebagai, mungkin orang nyebutnya sebagai sikap, adab, apa lagi? Syakhsiyah, attitude, benda yang semua ada istilah-istilah. Tapi yang paling utama benda yang merujuk pada bagi orang yang ngaku dirinya beriman, yang merujuk pada gini, kita nak berakhlak dengan Allah Ta'ala sebagai hamba. Kita tu hamba tuan-tuan. Kita tu ada apa-apa, kita tu hina, kita tu fakir. Benda tu pun Allah Ta'ala dah pastikan melalui firman-Nya dalam Quran. Allah dah madah kita, kita tu fakir. Kita tu ada apa-apa. Ya ayyuhan nas, kata Allah Ta'ala, wahai sekalian manusia. Semua. Bukannya madah wahai orang beriman, madah wahai sekalian manusia. Semua manusia. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ilallah. Kita orang tu amat-amat fakir pada Allah. Di hadapan Allah. Kita tu amat berhajat pada Allah Ta'ala. Kita orang tu ada apa-apa. Yang maksudnya,
Kita orang tu tidak ada apa-apa, kita orang tu fakir. Allah sebut guna fakir. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Sedangkan Allah itu maha kaya. Lagi maha terpuji. Allah Azza wa Jalla, Rabbul Jalil, Jalla wa Ala. Tuhan yang kita sembah, tiada lain kecualinya. Tuan-tuan, dalam firman-Nya tadi, tuan-tuan, Allah datangkan perbandingan. Perbandingan. Perbandingan apa, tuan-tuan? Perbandingan antara dirinya, maha suci baginya, dengan kita yang maha hina. Waktu Allah Ta'ala datangkan bukan sia-sia. Allah datangkan supaya kita berfikir. Berfikir, tuan-tuan. Afala ta'akilun. Jika kita orang mikir tentang diri kita, tentang Allah Azza wa Jalla, yang perlu kita faham. Allah datangkan perbandingan antaranya dengan kita. Mula-mula Allah beri suatu kenyataan yang si ada sanksi lagi, si ada 2-3 lagi. Allah madah, ya ayuhan nas, wahai manusia, antumul fuqara'u ilallah. Kita orang tu fakir, si ada apa-apa, hina depan Allah Azza wa Jalla. Dan Allah datangkan perbandingan dengan dirinya. Sedangkannya Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha kaya, maha sempurna, maha agung, wal ghaniyul hamid. Sedangkan kata Allah Ta'ala, wallahu huwal ghaniyul hamid. Dan Allah itu maha kaya. Kena Allah datangkan perbandingan ke daya, tuan-tuan. Kena. Kita tu, yang nyuruh kita fikir. Allahu Akbar, tuan-tuan. Bila sesuatu pernyataan itu didatangkan dengan sigit statement aja. Oh, kau kaya. Ataupun kau miskin. Dengan suatu perbandingan. Kita menyatakan sigit satu pernyataan. Secara umum je. Orang yang miskin, kita madah. Ataupun aku tu miskin. Dia akan jadi suatu pernyataan dia aja. Okeylah, miskin. Ataupun orang yang kaya. Oh, kaya. Tetapi bila didatangkan dua perbandingan, pro and con, paham maksudnya? Datangkan tentang miskin, datang tentang kaya, ini akan mewujudkan suatu perbezaan yang ketara. Paham? Beza. Ketika Allah datangkan, wahai manusia, kita orang tu miskin. Miskin, bukan miskin, fakir. Miskin tu lagi atas sikit daripada fakir nak. Betul? Fakir tu nang si ada apa-apa. Miskin ku ada tapi si cukup. Miskin ada tapi si cukup. Fakir tu nang si ada apa-apa. Ketika Allah Ta'ala datangkan, wahai manusia, kita orang tu fakir, dan Allah maha kaya, Allah nak madah kita fakir, dan Allah mau kita sedar diri kita tu fakir. Dan Allah mau kita sentiasa cari tahu bahawa yang kita sembah, yang kita agungkan, yang kita sujud padanya adalah maha kaya, tuan-tuan. Allah mau kita sedar benda ya. Masalah, tuan-tuan, berapa ramai orang manusia yang fakir tapi berlagak kaya di hadapan Allah Azza wa Jalla, di hadapan Allah Ta'ala. Kita sedar kita tu hamba, tapi kita berlagak tuan di hadapan Allah. Wal'iyadzubillah. Secara sedar, wal'iyadzubillah, maupun si sedar kadang-kadang, tuan-tuan. Nah, yang berlaku pada kita. Hujung-hujung kita kadang tu, oh dah, manusia Ustaz lemah. Ya, jadi alasan. Nah. Tuan-tuan, sebab ia beringat. Adzakir. Maka beri peringatan. Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Kerana peringatan itu beri manfaat pada orang beriman. Ada si orang yang si dapat manfaat? Ada. Tatkala Allah Ta'ala sebut peringatan beri manfaat pada orang beriman, ada orang si manfaat daripada peringatannya. Tatkala dia si beriman, dia si percaya, dia si ngaku tentang kelemahan dirinya. Tuan-tuan, hadirin rahmati Allah Ta'ala sekalian. Maka tuan-tuan, sebab ya, sikap, akhlak, terutama pada Allah Ta'ala ya, amat-amat perlu kita tanggah balik. Tanggah balik. Dia si perlu tanggah pada orang lain. Kadang-kadang kita tu suka nanggah sikap orang lain. Nah, kita si suka nanggah sikap kita pun.
Semua nunjuk ke orang. Memang kita perlu tegur. Jangan tegur lah, tegur biasa. Kita tu sama-sama manusia, punya silap kita negur. Dan kita pun kadang-kadang madah. Kadang-kadang silap kita usah kita si nangga ya, kita siapa nama madah kita. Orang lain nangganya negur kita. Okey, betul. Betul. Benda si salah. Maka tegur menegur. Tapi kalau asyiknya cari silap, cerita lain. Cari salah aja kerja. Salah orang je dicari. Kawan tersadung kaki ya pun dia nyalah orang ya. Orang yang tak nyalah benda nak tersadung teh. Orang yang kena teh. Nak terkena kaki lalu terusuk. Orang yang nyalah ya. Pal batu tu ada situ indah. Dia nyalah ya. Orang nangga ya. Dia nyalah orang ya. Kau tu lah. Ya pun si nampak juga. Maka kadang-kadang mencari salah itu biasa di kalangan kita. Tapi kita kena selalu muhasabah diri kita, tuan-tuan. Betapa banyaknya silap kita sebagai manusia yang lemah. Maka Nabi SAW turun diutuskan oleh Allah Ta'ala sebagai penyampai risalah hidayah. Nabi dah bola statement dalam sabdaannya, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq. Aku tu diutus oleh Allah Ta'ala, in bracket, oleh Allah Ta'ala yang utus Nabi SAW, liutammima, untuk menyempurna. Untuk menyempurna apa? Kemuliaan akhlak. Secara fitrah, tuan-tuan, manusia tu baik, fitrah. Manusia tu Islam. Perlukan Allah, ia fitrah. Bagaimananya dibesarkan, dididik, ia balik pada mak bapaknya. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Semua yang lahir itu lahir atas fitrah. Ulama menafsirkan fitrah itu adalah Islam. Memang hatinya salim ketikanya lahir, tapi bapaknya, maknya yang mengyahudikannya, menasranikannya, ya. Tapi apa? Nabi dah diutuskan oleh Allah Ta'ala untuk menyempurna akhlak, untuk negur kita, untuk madah kita gini beradab, terutama dengan Allah Ta'ala yang kita sembah. Sebab tiada lain, kita daripada Allah dan akan kembali pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka benda tu kena selalu dipaham. Benda tu biasa mungkin disebut, tapi ni mungkin kadang-kadang lalu aja. Kita si ambil, kita si cuba ambil, faham, hadam, mungkin. Sebab ya benda diulang-ulang. Sebab ya apa perkara yang perlu kita faham, tuan-tuan? Kena kita perlu berakhlak pada Allah Azza wa Jalla. Pertamanya kita tahu Allah Rabbul Jalil. Kita dah faham Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah yang ciptakan kita. Imam kita tadi dah baca surah Sajadah, betul? Apa dalamnya? Surah Sajadah ya. Dialah menciptakan kamu daripada sulati, daripada tanah. Mulanya cerita tentang Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam summa stawa 'alal 'arsy. Allah cerita tentang penciptaan langit dan bumi. Bukan cerita tentang penciptaan manusia. Allah cipta kita. Allah cipta segala-galanya, tuan-tuan. Supaya apa? Kita sedari. Bila kita sedar kita tu dicipta oleh Allah Ta'ala, kita tu dicipta daripada tiada kepada ada, daripada tanah, daripada mani yang hina yang Allah Ta'ala sebut, tuan-tuan. Tapi yang suci, maksudnya kedudukannya, kita tu tiada apa-apa. Allah cipta kita, tuan-tuan. Kita dah sedar Allah Ta'ala mencipta kita, maka kita kena coba, sebab ya kita perlu beradab dengannya. Yang pertama, sebabnya cipta kita. Yang keduanya, kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang cipta kita, yang beri segala instrumen untuk hidup kita. Instrumen ataupun kelengkapan dalam diri kita. Wa fi anfusikum afala tubsirum. Dalam diri kamu apakah kamu tidak melihat? Kita diberi mata, diberi telinga, diberi panca indera untuk kemudahan kita, tuan-tuan, dalam kehidupan. Allah beri kita telinga dua, mulut cigik. Ada istilah falsafahnya juga. Jangan banyak kelakar, banyak dengar. Betul lah. Mungkin kita diberi telinga dua, mulut cigik, kelakar juga banyak. Kedak orang ceramah tu kelakar banyak, tuan-tuan. Mesti bermanfaat. Coba cari manfaat daripada kelakar. Sebab semua tu akan dihisab, akan ditanya oleh Allah Ta'ala. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm.
jangan kelakar, jangan kamu bicara, jangan kamu menyatakan sesuatu yang kamu tidak ada pengetahuan tentangnya. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran kalian, mata-mata kalian, dan juga hati-hati kalian akan dipertanggungjawabkan kelak. Maka Allah beri kita semua tu. Ya, sebab kita perlu sentiasa beradab dengan Allah, berakhlak dengan Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala sebut, Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Allah Ta'ala sebut, dan Allah telah mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu. Kita tu lahir daripada mak kita dalam keadaan tidak mengetahui, tidak ada tahu apa-apa, jahil sesuatu apapun, dan dia memberikan kamu pendengaran, memberikan kamu penglihatan, dan memberikan hati agar kamu bersyukur. Kebanyakan ayat Allah Ta'ala agar kamu bersyukur. Sedar kita mata kita, tuan-tuan. Makin kita berumur, makin dengar si dengar gila, mata pun si berapa nampak, lutut pun si berapa kuat. Allah beri kita. Allah beri kita dan Allah boleh tarik balik. Sebab ya tuan-tuan, kita kena selalu jaga akhlak dengan adab Allah pada Allah Azza wa Jalla. Kemudian Allah beri kita nikmat akal. Allah juga tuan-tuan yang muliakan kita daripada segala makhluknya. Kita makhluk. Inna akramakum, daripada makhluk ya, Allah muliakan lagi di kalangan manusia ya tuan-tuan, orang yang bertakwa. Jadi kita tu Allah Ta'ala beri banyak. Sebab ya, cuma tuan-tuan, kita kena perlu revise balik. Gini kita nak cara bersyukur ataupun nak cara berakhlak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertamanya tuan-tuan, biasa disebut oleh khatib Jumaat tu. Cuba kita dengar lah apa sebut oleh khatib. Bertakwalah pada Allah dengan melaksanakan perintahnya, tinggalkan larangannya. Laksanakan perintah tuan-tuan. Perintah laksanakan. Apa disuruh, perintah laksanakan. Tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Benda ya maklum bid-darurah. Sebagai orang Islam, kita maklum benda ya secara pasti. Secara pasti. Betul. Cuma kita tu ada masa kita jos, ada masa kita hilang semangat, ada masa kita lemah. Betul. Benda-benda memang berlaku. Tapi kita kena selalu beringat benda ya. Cara berakhlak pada Allah Ta'ala, selalu taat padanya. Tatkala kita faham Allah cipta kita, Allah cipta semua, Allah cipta semua, Allah cipta yang sebesar-besar makhluk, Allah cipta yang sehalus-halus makhluk, kita sedar benda ya, kita coba hayati dan faham. Pundah Allah Ta'ala semua maulah, termasuk Allah Ta'ala maulah kita. Allah madah kita tu fakir. Kita nak pergi sini tuan-tuan. Nak pergi sini kita tu. Kecuali kita maulah apa yang nak disuruh oleh Allah Ta'ala. Dan tinggal apa nak dilarang oleh Allah Ta'ala. Mungkin kita nak maulah dosa dengan Allah Azza wa Jalla. Carilah dunia yang bukan dipolah olehnya. Carilah langit yang bukan dipolah olehnya. Ada si ada. Kita si ada pilihan. No choice tuan-tuan. Si ada pilihan. Kena taat. Cuma taat ya perlu disertakan dengan rasa kehambaan. Jangan kita maulah benda disuruh, tapi dalam keadaan kita sombong dengannya. Dengan kita ikhlas dengannya. Ugi. Sembayang sama sembayang. Betul. Saf rapat-rapat. Bila imam ada, lurus rapatkan saf, kita pun rapat saf. Orang lain menunduk, menghina diri depan Allah Ta'ala. Kita masih ngembak kesombongan ketika kita sujud dengan Allah Ta'ala. Kita masih membuat perasaan riak untuk dilihat oleh manusia selain Allah Azza wa Jalla. Maka perbuatan yang sama, kesan yang berbeza. Orang lain ngoleh pahala, wal'iyadzubillah, takut-takut. Orang yang menyombong ketikanya sujud depan Allah Ta'ala, yang menyombong dengan Allah Ta'ala, datang padanya, menimpa padanya musibah dosa. Jadi, kena faham, bila kita taat pada Allah Ta'ala, dan kita beribadah kepadanya, ya semua akhlak. Ibadah dengan Allah Ta'ala dengan sebaik-baik ibadah. Dengan cara yang ditunjuk oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, adab pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian, zikir. Apa aja zikir yang masyru', yang datang, diajar oleh Allah, diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Zikir. Tuan-tuan, zikir-zikir sunnah, pagi petang, zikir lepas solat,
zikir sebelum tidur, zikir selepas bangun tidur, zikir berjalan, zikir apa? Banyak gila zikir tuan-tuan. Si terpolah. Tu nak ada zikir yang sabit, yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang sunnah, yang diajar oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Banyak si terpolah kita. Benda tu tuan-tuan, nampak simple, nampak biasa. Subhanallah. Nampak macam biasa dah kita dengar daripada kecil pun, dah hafal pun. Si perlu kita nak ngapal. Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Nak? Biasa. Tapi biasa-biasa tuan-tuan, berapa yang kita amal sehari? Selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam hari Jumaat tu tuan-tuan, hari Jumaat. Jangan kita ingat hari Sabtu biasa kita, hari Sabtu Ahad dah kuliah subuh. Tu hari Jumaat tu tuan-tuan. Banyakkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena ada target tuan-tuan, target, pola plan. Kena planning, hidup dunia nak pergi akhirat kena planning, kena pola. Gini kita orang nak pergi haji, pergi umrah, pergi travelling, waktu cuti nak pergi. Hari tahun tu 1 Januari, hujung tahun cuti sekolah nak biar dah ada rancang dah. Betul? Dah ada apa nak dipola. Tu nak pergi akhirat yang suatu perjalanan yang si ada penghujung. Selama-lamanya tuan-tuan, kita kena planning dalam kehidupan dunia yang singkat tu. Kena plan. Macam ni kita nak pergi syurga Allah Ta'alanya banyak. Ada 8 pintu syurga. Gini kita nak pergi ke syurga yang paling tertinggi. Kena ada planning. Dan plan itu, perancangan itu dah diberi oleh Allah Ta'ala. Kita laksanakan je lagi. Betul? Betul. Laksanakan je lagi. Orang pergi haji, besar panjang. Yang pun sedia nak. Dari baju, dari beg. Malah, beranak-anak beg kena. Si pergi haji, pergi umrah pun dah seminggu ya, pun beranak juga beg. Pergi sebuah beg, balik 2-3 buah beg. Perginya rancang. Orang pergi haji tuan-tuan, bukan rancang pergi mulai ibadah je. Rancang apa ke makan sinun kelak. Makan orang Arab, kadang-kadang si masuk katanya, aku dah pergi umrah siapa tu makan Arab tu katanya. Nak air kopi yang siapa langsung masuk katanya. Air kopi kayak rempah katanya nak. Tuan-tuan, nya rancang sebabnya dah tahu. Dan nya faham apa yang perlu pola. Nya pun ngembak dah 3 in 1 lah, apalah, dah sambal segala macam dari belacan sampai ke busuk, semua dimbak, dah kicap, semua dimbak, pergi haji. Nak 40 hari lebih tuan-tuan, perjalanan ibadahnya pun disedia kelengkapan duniawi. Apatah lagi kelengkapan akhirat. Untuk kita tu tuan-tuan, mun mati malam tu, minta umur panjang lah, mati malam tu. Mun mati malam tu, kita dah sediakah untuk masuk dalam kubur? First dalam kubur tuan-tuan yang akan berlaku pada yang ditanam dalam kubur ya. Firstnya akan ngimpit. Yang akan ngimpit. Kubur akan ngimpit. Sampai, tak tahu. Yang akan ngimpit. Semua yang dimasukkan dalam kubur akan merasa himpitan kubur. Beriman kasih imannya akan masuk, dia akan dihimpit oleh kubur. Sehingga amalannya yang akan atas redha dan rahmat Allah Ta'ala, kemudian yang beriman, yang akan dibuka seluas-luasnya. Macam ni mun orang kekal dalam himpitannya, wal'iyadzubillah. Dan yang merasa kesakitan himpitannya. Kubur yang gelap, kubur yang panas. Tuan-tuan, ya baru first stage. Baru peringkat pertama, baru first stage. Belum ada lagi second stage, belum ada lagi waktu di mahsyar, wal'iyadzubillah. Moga Allah Ta'ala beri kita perlindungan. Belum lagi di titian sirat. Belum lagi sampai di kantarah. Belum, si tahu kita gini ujung kita tuan-tuan. Perjalanannya, kita nyebut sikit-sikit tuan-tuan, bukannya sekejap, lama. Tuk, nak sedia kita tu, cukup sih. Orang yang hidup beribu tahun, zaman dulu maghrib pun, berbesar panjang persediaan nak menempuh perjalanan kematian, yang merupakan permulaan perjalanan. Kita sedia sih untuk bertemu dengan Allah Ta'ala, dengan apa yang kita nampak. Tu kena dipikir, kena duduk. Kita kena cari masa untuk istilahnya me time dengan Allah Azza wa Jalla. Kita dengan Allah Ta'ala aja. Biarlah kita menangis, biarlah kita bersimpuh, biarlah kita, kata orang, menangis tergesa-gesa. Ya kena ada masa ya. Kena sedia masa ya. Tuan-tuan, kena sedia. Mungkin kita rasa
Aku tu bila dengar hal neraka si pandai rasa macam takut ke? Ya, kena tanya hati. Kena dipadah awal. Kena ditegur, kena dinasihat supaya hati tu jadi lembut. Bila dengar neraka hati takut. Bila dengar syurga kita rasa berkobar untuk beramal. Nya kena dipolah macam ni tuan-tuan. Siapa sih? Kita sih boleh hati kering. Tahu, hati kering dengan Allah Azza wa Jalla dengan apa yang Allah sudah sih boleh. Hati kering dengan ujian untuk dapatkan redha ya cerita lain. Tu hati kering, neraka lah. No, wal'iyadzubillah. Neraka tuan-tuan, ada orang mati dengan cerita hal neraka. Kerana hatinya siapa nak berat gila rasa nerima cerita neraka. Cerita neraka yang Allah cerita dalam Qurannya dengannya boleh mati tuan-tuan. Dan berlaku. Anak kepada seorang ulama di kalangan salafus salih. Dalam tahun 300 lebih. Nya dengar ayat Quran yang dibaca oleh bapaknya ketika imam. Fudal bin Iyad. Nya mati. Fudal bin Iyad tahu anak itu jenis hati luluh. Siapa dengar hal neraka, hatinya akan runtun. Nya akan pastikan anaknya di belakang, si ada jadi makmum, punya jadi imam, punya baca surah-surah, ayat-ayat bukan neraka, apa semuanya siapkan baca, mu ada anak di belakang. Suatu harinya sembahyang, nya baca, nya ingat anak si ada di belakang, nya baca ayat Allah Ta'ala, yang mengancam, yang cerita tentang neraka, yang mengancam tentang pelaku-pelaku dosa, yang si bertaubat pada Allah Azza wa Jalla, cerita hal kedahsyatan neraka. Anaknya ada di belakang, guguk, leput, mati. Mati tuan-tuan. Meninggal dunia, mati. Berpisah roh dengan jasadnya. Karena takutnya, dengan ancaman Allah Ta'ala, si mampu nak nanggung hati. Kita tuan-tuan, memanglah kita si faham gila apa dibaca imam kadang-kadang nah. Kita tahu ya Quran lah. Tapi tuan-tuan, bila orang bercerita tentang neraka, cerita tentang dahsyatnya azab mahsyar, cerita tentang azab kubur, datangkan perasaan takutnya. Usaha untuk datang perasaan takutnya. Kita dengar azab Allah Ta'ala, datangkan rasa nak nangis. Mesti mampu nak nangis, pola-pola nangis. Biar Allah Ta'ala nampak usaha kita untuk menangis tatkala dengar azabnya, tatkala dengar ancamannya tuan-tuan. Benda yang kena dipola. Walaupun kita dengar, macam ni macam pelik je. Macam ni nak mola tuan-tuan, Allahu Akbar. Nya kena diusaha ke daya. Betapa dahsyatnya perjalanan untuk kita mula persediaan. Dan banyakkan berdoa. Itu cara akhlak pada Allah Ta'ala. Banyakkan berdoa. Allah si suka kita si berdoa. Allah si suka kita si banyak berdoa. Minta, doa yang minta lah. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Wahai Muhammad, tatkala seseorang hamba bertanya kepadamu tentang diriku, katakan aku ini dekat padanya. Katakan aku ini dekat padanya, wahai Muhammad. Aku sentiasa menjawab, mengkabulkan setiap doa-doa mereka tatkala mereka berdoa dan meminta. Tuan-tuan, berapa banyak kita minta dengan Allah Ta'ala? Kita kadang-kadang susah hati bawa minta dengan Allah Ta'ala. Senang, Allah tinggal di masjid saja. Allah ya kita tinggal di masjid. Waktu semayang je kita ingat Allah Ta'ala. Lepas semayang kita keluar siap lagi hal akhirat. Allah minta kita berdoa. Allah suka kita minta dan terus minta dan terus minta. Allah si lejuk nak beri sehingga kita lejuk nak minta. Allah si pernah lejuk nak beri tuan-tuan sehingga kita tu lejuk minta. Faham maksudnya? Minta banyak ni pun tuan-tuan Allah si lejuk nak beri. Allahu Akbar. Allah sentiasa mengkabulkan nak minta kita tuan-tuan. Tapi bab minta dengan Allah Ta'ala, bab doa pun perlu adab juga. Bukan main suka hati minta. Adabnya juga. Pujinya, puji. Siapa ada yang lebih suka untuk dipuji melainkan Allah. Puji Allah Ta'ala. Walaupun nak dipuji kita pada Allah Ta'ala, tuan-tuan, banyak bersusun, panjang. Allah puji, kita puji. Lalu kita minta sikit je. Pun sihal. Banyakkan puji. Faham maksudnya?
Allah suka dipuji. Kadang-kadang kita si minta pun Allah memang beri, tuan-tuan. Subhanallah. Apatah lagi mau kita minta, nah. Uda'uni astajib lakum. Wa qala rabbukum uda'uni astajib lakum. Berkata Tuhanmu, minta aku beri. Minta aku beri. Kita minta si, nak tu, kena tanya diri pun, minta si dengan Allah Ta'ala. Antara cara beradab, berakhlak dengan Allah, kena selalu minta. Manusia kita minta selalunya, mungkin si suka. Minta RM1, okey beri. Minta RM1, okey beri. Muka kau lagi katanya. Jadi muka orang lain kah? Ya, manusia. Orang Allah Ta'ala si. Allah mau kita minta, selalu minta. Tuan-tuan, jangan lokek untuk minta. Jangan lokek untuk minta. Itu cara adab, akhlak dengan Allah Azza wa Jalla. Minta dan terus minta. Kemudian, lepas kita minta, berserah. Jangan lekam ada, aku dah minta, kena siapa no? Aku dah minta, aku dah berdoa. Kena Allah macam si beri oh. Tu cerita lain, itu sangka buruk dengan Allah Ta'ala lagi. Minta dan tawakal. Serah diri dengan Allah Ta'ala. Serah, tawakal. Tawakal. Kadang-kadang Allah beri, tuan-tuan, Ibnu Kathir rahimahullah ta'ala. Al-Imam Ibnu Kathir rahimahullah ta'ala, yang mula tafsir Quranil Azim, dia madah dalam satu tafsirannya, 3 cara Allah Ta'ala kabulkan doa kita. Sama ada yang beri apa diminta kita. Ya Allah, kurniakan aku ya Allah kemewahan. Allah memberi kemewahannya, beri direct. Jangka masa tertentu lah Allah berinya dengan kehidupannya. Mungkin Allah sih beri waktu tu. Mungkin Allah Ta'ala simpan untuknya pakai di hari akhirat. Simpan doa tadi, Allah beri pahalanya untuk hari akhirat. Sebagai balasannya di hari akhirat. Malah ia jauh lebih besar nilainya daripada beri apa di dunia tu, nana. Akhirat. Dan mungkin juga Allah Ta'ala dengan doa tadi, Allah sih beri apa yang mintanya. Allah hapuskan sekalian dosa-dosanya yang lampau. Manusia, mula salah, mula silap. Kullu bani Adam khata. Semua anak Adam mula salah. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang mula salah, orang yang bertaubat pada Allah Ta'ala. Dia banyak dosa. Dengan doanya tadi, Allah sih beri apa diminta olehnya. Tapi Allah hapuskan sekalian dosa-dosanya yang lampau. Maksudnya, tuan-tuan, tatkala kita nyebut berakhlak dengan Allah Ta'ala, perbanyakkan doa, mungkin Allah sih beri secara direct. Mungkin Allah beri dengan 3 cara tadi. Directly, mungkin dengan hapuskan dosa kita nak lepas, mungkin Allah Ta'ala simpan untuk kita ketika kita bertemu dengannya di hari akhirat kelak. Tuan-tuan, hadirin rahmati Allah Ta'ala sekalian. Dan akhirnya, yang banyak sebenarnya yang saya nak sebutkan untuk akhirnya, tuan-tuan, cara akhlak kita pada Allah Ta'ala, kita reda dengan apa yang diberi olehnya. Reda. Jangan banyak gila ngungkit. Reda. Ya, antara salah satu, memang iman kita lah. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarri. Rukun iman itu, tatkala Nabi mengkhabarkan pada Jibril. Rukun iman itu, beriman pada Allah Ta'ala itu, engkau beriman dengan takdirnya, sama ada takdir itu baik maupun buruk. Antara akhlak kita, cara kita berakhlak dengan Allah Azza wa Jalla, tuan-tuan, kena selalu sangka baik dan terima dengan reda apa yang Allah tentukan pada kita. Sebab berbeza, ada manusia yang menerima segala ketentuan Allah, tapi hatinya si reda. Rugi. Contohnya kita kena musibah. Nya kena musibah. Ni si terima siapa nya kena musibah, tapi hatinya si reda. Nya nyalahkan tu, nyalahkan Allah, nyalahkan takdir, hanya habis cerita. Rugi. Dah lah kena musibah, pahala pun si dapat. Nana. Rugi. Sebab Nabi madah apa? Kesabaran yang si ada batasnya itu, tuan-tuan. Allah Ta'ala sebut, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang yang sabar diberi pahala si ada batasan. Infinity, si ada batasan. Orang yang bersabar diberi pahala si ada batasan. Nabi nyebut dengan seorang wanita yang kematian anaknya, innama sabru inda sadmatil ula. Sabar itu dinilai atas hentakan yang pertama. Mula-mula kena hal, disialah kita terima ketentuan Allah Azza wa Jalla. Jangan kita hidup sebagai manusia yang serba kekurangan tu, bila diberi nikmat,
baru nerima dengan redha. Syukurlah ada rezeki hari itu, nana. Alhamdulillah. Bila kena musibah, jadi salah ke Allah Ta'ala. Wal'iyadzubillah. Tuan-tuan, maka terima takdir Allah Ta'ala. Sebab semua takdir yang datang pada kita, sama ada nikmat ataupun musibah, di sisi Allah adalah baik. Sebab apa baik, tuan-tuan? Allah nangga respon kita. Sebab ya, Nabi madah, hadis yang terakhir yang kita nak kongsikan, Nabi madah apa? Ajaban li amril mu'min. Amat ajaib perihal orang beriman. Inna amrahu kullu khair. Oh, kama sallallahu alaihi wasallam. Semua urusan baginya adalah baik orang beriman. Dan sifat tu si ada kecuali untuk orang beriman. In asabathu sarra syakar. Wa kana khairan lahu. Wa in asabathu dharra sabar. Wa kana khairan lahu. Jika datang padanya nikmat, dia syukur, dia dapat pahala dan dapat kebaikan daripada syukurnya. Jika dapat musibah, dia sabar, dia dapat kebaikan daripada sabar. Bagi orang beriman, dia akan terima takdir Allah Ta'ala dengan redha. Dengan redha. Tuan-tuan, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Itu cara-cara kita nak beradab dengan Allah, berakhlak dengan Allah Ta'ala. Supaya apa, tuan-tuan? Supaya nak apa di pola kita ya, sentiasa coba kita maksimiskan ganjaran daripada Allah Ta'ala. Si salah, kita mulai ibadah kerana pahala, si salah. Si salah, jangan orang madalah, kau tu puasa, nak minta pahala aja. Cuba minta redha Allah Ta'ala. Si, redha dengan pahalanya seiring. Seiring. Betul lah? Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan sedikit yang kita sebut tadi banyak taat perintah Allah Ta'ala, ibadah pada Allah Azza wa Jalla, zikir, tu cara berakhlak, taat, ibadah, zikir pada Allah Azza wa Jalla, kemudian doa banyak dengan Allah Ta'ala, tu cara kita beradab, berakhlak dengan Allah Ta'ala. Kemudian tuan-tuan, tawakal, berserah diri pada Allah Ta'ala, seterusnya redha dengan setiap ketentuan Allah Ta'ala. Jadi mudah-mudahan sedikit perkongsian ini tuan-tuan boleh sebar-sebarkan, insya-Allah. Kita mungkin tak mampu nak madah semua apa yang kita dengar, tapi sekurang-kurangnya kita mampu coba untuk apply dalam diri kita pun, implement dalam kita pun, kehidupan, di samping menjadi suatu kebaikan pada kita dan kita semua, insya-Allah. Mudah-mudahan segala yang kita kongsikan boleh dijadikan manfaat. Moga Allah Ta'ala memberikan kebaikan pada kita semua, memberikan kita ilmu dan melindungi kita daripada kejahilan. Moga Allah Ta'ala memberikan kita ingatan dari apa yang kita lupakan. Moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita semua kebaikan dan keselamatan di dunia dan di akhirat dan melindungi kita daripada azab dan api nerakanya. Jadi ya, terima kasih kepada semua atas perhatian. Mohon maaf atas kesilapan. Moga kita semua diredai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekian untuk pagi itu. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.